Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali dengan Kak Sabah dalam Seni Sabah. Okey, hari ni Kak Sabah nak buat special video sikit, iaitu video unboxing. Unboxing apa? Unboxing hadiah. So, jom kita tengok. Okey, pada tahun lepas Kak Sabah telah masuk salah satu challenge di Instagram, iaitu bersama dengan rakan-rakan komuniti di Instagram, iaitu #paintingtogether2020. Untuk minggu yang ke-14 Kak Sabah try masuk challenge tu. So ini adalah hasil lukisan Kak Sabah. Challenge ni dihostkan oleh Art by Liza dan juga The Helenters. So kalau korang nak tahu tentang challenge yang diorang buat, korang boleh pergi dekat IG diorang. Okay? Sponsor untuk challenge minggu yang ke-14 tu adalah dari HNK Ventures. Korang boleh pergi dekat IG diorang, hnk.ventures. Okay, Kak Sabah nak cerita sikit. Dalam challenge tu banyak hadiah-hadiah yang bakal dimenangi. Tapi Alhamdulillah, itu adalah challenge yang pertama Kak Sabah masuk dalam community tu, dalam challenge painting dekat IG tu. Kak Sabah telah mendapat hadiah utama dalam challenge tu, iaitu kalau ikutkan Kak Sabah dapat welcome board untuk wedding bersaiz A2. So ini dia. Besarnya. Saiz A2 guys. Saiz A2. So kalau ikutkan kena untuk welcome board wedding kan. Tapi Kak Sabah tak buat wedding. So tak nak buat welcome board. So Kak Sabah designkan hal special untuk Seni Sabah. Okay, kita nak tahu apa kat dalam ni. Jom kita buka. Besar guys. Wow, besarnya. Saiz A2. So kita buka packaging yang pertama dulu. Wow. Okey, sekarang ni kita ada packaging yang dalam dia. So kita kena buka. Okey, ni Kak Sabah design sendiri. Besarnya. Terima kasih. Okey, kat sini Kak Sabah design sendiri. Kak Sabah lukis, letakkan gambar Kak Sabah, of course. Lepas tu ni adalah logo Seni Sabah dan YouTube Seni Sabah, hashtag kita buat dia. Okey, kat sini kita ada dia tulis sponsorship. Nampak tak? A sponsorship for #paintingtogether2020 with 13 winner. Okay, memang puas hati sangat dia punya welcome board dia. Cantik kan? Cantik dia punya painting, dia punya printing dia. Kan? Okay, Kak Sabah nak letak dekat board Kak Sabah. Cantik tak? So kalau korang nak order, korang boleh pergi dekat diorang, okay? Okay, satu lagi surprise. Kak Sabah tak tahu apa dia sebab sepatutnya Kak Sabah hanya dapat hadiah welcome board ni je. Tapi Kak Sabah dapat lagi gift dari HNK Venture. Tak tahu apa dia, jom kita buka.
dalam box. Ya. Wow, terima kasih. Korang nak tahu apa dia? Ni dia. Art diary. Wah, seronok-seronok. Okay, Kak Sabah dapat buku art diary size A5, 20 helai kat dalam ni, kemudian 300 GSM dan okay, lagi kita ada apa? Wow, banyaknya hadiah. Ni ada apa? Kad tahniah dari, nampak tak? Okay, kad tahniah daripada HNK. Terima kasih. Okay, kemudian kita dapat apa ni? Wow, banyaknya. Kita dapat kalender. Okay, kita dapat kalender untuk 2021. Okay, korang nampak tak? Dapat kalender. Okay, kemudian dapat apa ni? Wah, dapat ampau. Bukan ampau, sampul duit raya. Kak Sabah dapat sampul duit raya lah guys. Wah, cantik kan design dia? Cantik design dia. Antara tiga-tiga ni. Yeah. Kak Sabah dapat 3 design untuk kad raya dari HNK Venture. Korang nampak tak? Cantik kan? Ada gambar rumah. Nak balik raya kan? Sorry, terbalik. Cantik kan? Dalam ni ada 5 pieces. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay, untuk korang yang nak tempah kad raya ke, nak tempah sampul raya ke, tak tahu kan nak raya dah ni, nak tempah untuk design sendiri, korang boleh pergi dekat HNK Ventures. Okay, kat mana korang nak dapatkan ataupun kat macam mana korang nak contact HNK Ventures ni? Okay, korang boleh pergi dekat IG diorang iaitu hnk.ventures, VENTURES. Okay, ataupun dekat Facebook dia orang simbol N K Ventures. Okay, ataupun korang boleh direct WhatsApp dengan dia orang iaitu 0106630475. Kak Sabah ulang lagi sekali iaitu 0106630475. Apa servis yang dia orang buat? Banyak servis yang dia orang buat, antaranya adalah wedding stationery, digital invites, video motion, business stationery dan juga digital print. Tapi rasanya banyak lagi diorang boleh buat. So kalau korang nak tahu apa yang diorang buat ataupun korang nak tempah direct dengan diorang, korang boleh pergi dekat IG diorang, Facebook diorang, ataupun boleh direct WhatsApp dengan diorang seperti link kat bawah ni. Okay, terima kasih lagi sekali untuk HNK Ventures kerana sponsorkan hadiah untuk minggu ke-14 challenge #paintingtogether2020. Terima kasih juga untuk hadiah ni cantik dan memang kualiti dia memang A, bagus sangat. Dan juga Kak Sabah tengok sampul raya ni pun memang terbaik. So kalau korang nak tempah sampul raya, boleh direct dengan diorang. Okay, tak lupa juga terima kasih juga dekat community dekat IG iaitu Art by Liza dan juga The Helenters. Okay, apa-apa pun korang boleh pergi tengok dekat IG diorang. Okay, terima kasih lagi sekali. Okay, setakat itu sajalah video Kak Sabah kali ni. Jumpa lagi di lain video dengan Kak Sabah dalam Seni Sabah. Assalamualaikum.